Okey, tips 101 seterusnya. Bila kita memandu tengah hujan, kan? Pernah tak awak mandu-mandu tiba-tiba rasa kereta tu melayang je, rasa terangkat dan hilang kawalan? Itu berlaku apabila kita melanggar air yang statik di atas jalan ataupun air yang bertakung, dan ianya mengangkat roda kita daripada jalan dan biasanya duduk atas air. Jadi bila roda tu duduk atas air, tayar duduk atas air, memang tak ada cengkaman langsung lah. Itu dinamakan aquaplaning. Aqua is air, planing ialah terangkat lah, terbang lah. So aquaplaning terbang atas air. Jadi untuk mengelakkan aquaplaning ni berlaku, pertama sekali ianya lebih kerap berlaku kepada kereta yang bertayar lebar. Kalau kereta tu tayar nipis, dia kurang kerap berlaku kerana air tidak mempunyai luas permukaan yang banyak untuk mengangkat. Jadi dia susah nak angkat tayar-tayar yang nipis. Tapi kalau tayar yang lebar, senang terangkat. Apa-apa pun, kalau anda bawa kereta yang biasa, normal, tayar 195, 205 macam tu, cubalah jangan melebihi kelajuan 80 km sejam dalam keadaan hujan lebat. Kerana atas pada 80 km sejam, memang kemungkinan untuk berlaku aquaplaning adalah amat tinggi. Lagi lebar kereta awak punya tayar, katalah macam bawa Lamborghini ke, lagi cepat dia terangkat. Ha, masa ni lah nak pakai tayar kurus. Okey?